7 kesalahan tidak dibenarkan untuk dikompaun dikuatkuasakan sempena sambutan Aidilfitri tahun ini. Kesalahan tersebut membabitkan memotong barisan, memotong di garisan berkembar, tidak mematuhi isyarat lampu merah dan memandu melebihi had laju. Selain menggunakan telefon bimbit semasa memandu, tidak memakai tali pinggang atau topi keledar dan memandu di lorong kecemasan. Perintah larangan pemanduan kenderaan barangan juga akan dilaksanakan mulai 2 hari sebelum dan 2 hari selepas perayaan. Ya. Ini barang, iaitu pada 20 April hingga 21 April iaitu sebelum, serta 24 dan 25 April 2023 iaitu selepas perayaan kita. Ya. Larangan ini semata-mata bertujuan untuk mengelakkan risiko berlakunya nahas di jalan raya akibat pencampuran aliran trafik di antara kenderaan berat dengan kenderaan ringan serta mengelakkan kesesakan lalu lintas. Beliau turut memaklumkan 76 lokasi utama kemalangan atau black spot akan menjadi tumpuan utama Jabatan Pengangkutan Jalan pada OPS Bersepadu Aidilfitri semalam hingga 27 April. Kesemua lokasi berkenaan melibatkan jalan persekutuan yang berisiko tinggi berlakunya kemalangan.